Hai okey hari ni Uh, sebenarnya cik B nak share something dengan you all berkaitan dengan empat cara untuk menjadi seseorang yang teratur dalam kehidupan, ataupun dalam hidup kita lah, Okey, sebagaimana yang kadang-kadang kita tahu, kita ni bukanlah kata tak teratur mana, tapi orang kata kita tak disiplin, uh, kita tak ada jadual, kalau dulu masa kita kecil-kecil kita ada timetable, betul tak so, tahun bila kita dah makin besar ni, kita dah makin dewasa kita tak ada timetable kita sendiri, even though kadang-kadang kalau kita makan pun, kita tak ikut time sebenarnya, betul tak Sepatut kena lunch Kita makan petang Kadang-kadang kita makan petang Terlajak pula kita makan malam ha, Jadi dekat situ pun Sebenarnya kita tak ikut uh, Orang kata Kita tak disiplinkan diri kita Dengan timetable kita sendiri okey But doesn't matter okey sekarang ni Cik B nak share dengan you all Empat cara okey empat cara ni pun Kalau you all ikut InsyaAllah benda ni akan jadi orang kata smooth semua segala kehidupan you lah. Okay, so seorang so untuk yang orang kata lebih teratur sebenarnya untuk kehidupan kita. Okay, yang pertama, you kena tulis dulu maklumat yang penting yang perlu anda buat. Okay, you kena tahu dulu apa maklumat penting yang you nak buat. Contoh, benda ni selalu yang Cik B amalkan, dia sangat penting. Sangat penting, penting, tak penting. Ah, uh, So, benda ni ada tiga. So, sangat penting, penting, tak penting. Uh, so you kena tahu lah okey. Tuliskan uh, tiga kategori ni. Uh, okay. Kalau you tak tahu nak kategorikan dulu ketiga-tiga ni Kalau cik B ambil satu helai yang kertas okay, Dekat situ anda tulislah okay. Yang pertama contoh anda nak pergi um, Kelas, training okay. Lepas tu yang kedua appointment dengan uh, client, customer. Uh, namanya Encik Ahmad kata. Okay. Yang ketiga uh, mungkin uh, nak pergi kenduri kahwin. Uh, contoh kan. Okay. You, you tuliskan dalam checklist you apa um, dalam maklumat you apa yang you nak buat. Okay. Tak kisahlah. So, kalau senang cerita buat untuk hari esok dan ke depan. Matlamat you, plan you, okay, timetable you buat untuk hari esok dan ke depan. So, masa tu you structure lah you punya plan. Okay, lepas tu bila you dah senaraikan semua, baru you allocate kan. Allocate kan mengikut kategori. Di benda tu sangat penting ke ataupun penting ataupun tak penting. Ha, contoh, kalau macam kata kenduri, kenduri kawan-kawan. Katalah masa tu kan, time covid-covid ni kan ke ataupun kita tak nak nanti orang kata time time problem-problem ni uh, kita merebak kita uh, kita orang kata kita pula yang bawa covid tu pada orang. Okey contoh. So kita rasa macam okey tak apalah um, aku sampaikan salam je lah pergi kenduri tu aku tak pergi. Contoh macam tu lah kan. Uh, ini contoh eh. Okey so you rasa kenduri kahwin tu tak penting. Jadi you letakkanlah dekat bahagian kolam tak penting. Uh, lepas tu appointment dengan klien. Okey. Appointment dengan klien esok. Okey pada pukul 2 petang okey so melibatkan you punya income betul tak so benda tu sangat penting so you kena letakkan dekat kategori sangat penting so kena tahu nak macam mana you nak kategorikan uh, penting sangat sangat penting penting dan juga tidak penting okey itu yang pertama yang kedua you kena tetapkan jadual harian setiap hari Uh, mesti kena ada. Kadang-kadang ada orang buat melalui any reminder dekat handphone sahaja. Okay. Macam-macam timetable -macam you boleh gunakan dekat apps sebenarnya. Okay. Kalau you tak pandai gunakan apps, Okay, you boleh gunakan untuk diary. Okay, sebagai contoh eh. Cik B ada juga gunakan handphone untuk reminder kita. Tapi dalam pada masa yang sama, Cik B ada diary juga. Okay, diary ni bukan diary tulis surat-surat apa, cinta ke apa ke, pengalaman pahit ke nama tak. Okay, tapi Cik B buat, okay, apa tugas-tugas penting yang aku nak kena buat esok hari. So, dekat sini Cik B listkan tarikh. Lepas tu, apa yang Cik B nak buat. Okay. So Cik B kena tulis sebab kadang-kadang kita lupa So kadang-kadang kita boleh refer kat sini Dan sayangkanlah otak kita ni untuk kita fikirkan kalau kita semua kita simpan uh, Contoh macam uh, Kita nak uh, fikirkan pasal uh, flyers Kita nak fikirkan tengok sistem quickbook macam mana Kita nak, nak tengok folder December macam mana Kita nak fikir uh, Nak check closing Nak check production Nak uh, cancel moratorium Contoh prepack uh, Beli barang ke Apa-apa semua dalam otak kita Okay saya rasa otak kita pun boleh hang Jadi kalau kata nak mudah Ada setengah orang Dia lebih suka gunakan handphone so apps gunakan any reminder ke macam-macam ada sebenarnya you boleh guna Google uh, Google apa eh yang selalu ada ada dia punya alam benda tu okay you try check benda tu pun ada juga so kalau tak boleh nak kena guna manual so better you guna diary okay so kena ada kalau cikbi dua-dua cikbi guna sebab Kadang-kadang kat handphone lebih senang kita tak bawa diary. Kadang-kadang diary lebih senang kalau kita duduk macam kita tak suka tengok handphone. So, benda tu dah ada. So, tak ada masalah benda tu. You boleh guna dua-dua, okay? So, yang ketiga. Kita kena sentiasa mempunyai deadline anda sendiri untuk setiap apa yang kita lakukan. Okey, sebagai contoh, kadang-kadang Cik B kalau bagi kerja dengan tim, Cik B perlukan deadline. Okey, Cik B tak nak um, bagi dengan dia orang, kita tak ada deadline. Kadang-kadang Cik B sendiri kalau nak buat kerja, okey contoh, aku nak pastikan, aku kena make sure yang closing aku siap hari ni sebelum aku balik. Contoh, pada pukul 6, so make sure sebelum pukul 6 aku kena settlekan closing aku. by baik aku kena settlekan juga. Contoh, Okay, so kena ada deadline supaya deadline tu penentu kita untuk kita push diri kita buat lebih baik dan cepat dan pantas dan orang kata kita tak melewe, kita tak buang masa, kita tahu yang kita ada kerja. Sebab tu kita perlukan deadline. Okay, sebagai contoh, Cik B kalau dengan tim pun, Cik B ada deadline. Okay, Cik B akan bagi kerja dekat orang dan Cik B nak deadline tu. Okay, bila aku nak benda ni, kau kena siapkan benda ni. Contoh macam tu. So, kita kena ada deadline. Okey, kadang-kadang kita rasa macam deadline ni melecehkan tapi tak. Sebenarnya dia membantu kita untuk kita siap kerja kita dengan cepat. Okey, so yang keempat, okay? kita kena buat checklist harian. Bermakna contoh eh, okey, kalau dalam buku lah kadang-kadang okey. Dalam buku ni um, sebab tu Cik B suka buku diary sebab bila buku diary Cik Bi boleh um, ambil pen merah kalau Cik B dah buat, Cik B akan gariskan gariskan, mana yang rasa pending, cik B akan tulis pending mana yang cik bi rasa macam dah settle, cik bi bulatkan ha, contoh macam tu, so banyak benda, pen dengan buku ni kita boleh gunakan, kita boleh tentukan kita nak garis, kita nak bulatkan kita nak pangkah, kita nak tulis, macam-macam kita boleh buat kalau dalam handphone pula, macam mana? boleh juga, tak ada masalah, kita boleh buat, um, kita boleh buat tukar date lah, ok, kita nak uh, kata kita nak buat untuk esok, so kita tukar date lah benda tu. Kalau kita nak dia remind kita lima minit lagi. Kita minta lah dia remind lima minit lagi. Kalau kita nak minta oh, aku tak sempat lah sekarang ni okey sebelum pukul enam. So maybe pukul lima kita boleh minta uh, alam kita bunyi lagi lagi sekali. So kita boleh set benda tu. Lebih mudah sebenarnya. Kalau siapa yang pandai menggunakan apps memang sangat mudah. Dan you kena checklist lah balik setiap kerja apa yang you nak lakukan hari ni terlaksana sana tak semua benda yang you nak. Contoh ada sepuluh. So you dah buat semalam uh, dah buat hari ni enam. So ada empat lagi yang pending. Okey kalau nak lebih baik, okey kalau boleh tolong siapkan 10-10 yang you nyatakan. Tapi kalau tak boleh, mungkin ialah kita merancang Allah je yang tentukan benda tu. Boleh ke tak boleh, okey. So, kita cuba the best part, kita cuba. Okey, kalau kita cuba, kita banyak merungut, kita banyak oh, tak boleh lah, tak boleh. Eh, mana mungkin? Kalau macam tu satu pun tak mungkin lah, okey. Dua pun tak mungkin lah kita boleh buat benda sebab kita banyak sangat. Banyak sangat kita punya komen, banyak sangat kita punya blame. So, apa yang you kena buat, you kena tahu checklist you berapa. So, kalau kata hari ni 10, mungkin you siap 8. Okay, ada dua lagi yang terkenal You carry forward. Carry forward untuk esok. Okay, you buat. Make sure yang carry forward ni, you buat lah. Jangan carry lagi, carry, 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 carry. Sampai bila you nak carry benda tu? Sampai bila you nak settle? Dan sampai bila you nak mendisiplinkan diri you untuk settlekan kerja you? So, kena make sure. Okay, dan kalau boleh buat kerja tu, jangan kita rasa macam kita nak buat semua perkara. Okay, tapi you kena standardize-kan. Maksudnya, you kena uh, uh, ratakan, uh, selaraskan. Ha, ratakan pula dah. Ha, sel selaraskan benda tu. So, contoh mungkin you nak buat enam, mungkin you nak buat tujuh. Okay, minimum tujuh. Okay, so you, you mesti akan tahu ni. Dalam seminggu, you akan tahu berapa kerja you boleh buat dalam sehari. Uh, tujuh. Mungkin besok kita upgrade lapan. Mungkin kita boleh upgrade lagi 9 Oh maksimum aku dah tak boleh dah Kalau 11 ni aku tak boleh dah ha, Contoh macam tak balik rumah dah So mungkin sepuluh 10 kerja yang aku boleh lakukan So kau, awak kena tahu Seberapa banyak yang kerja yang awak boleh lakukan Okay baru kita tahu kita ni multitasker ke tak Kita ni orang yang jenis orang yang Buat kerja tu satu-satu je Sampai esok-esok je Kalau satu kerja bagi ni satu je siap Uh, kita macam mana orang, kita yang tentukan diri kita sendiri, so dekat sini, cik B dah ceritakan lebih, uh, orang kata dah share something lah dengan you all semua empat cara macam mana kita nak mendisiplinkan diri kita, nak menjadikan diri kita ni seorang yang sangat teratur dalam kehidupan kita seharian, ok, so kalau empat perkara ni kita cuba, insyaAllah kita dipermudahkan segala urusan. Okey. So, uh, minta maaf kalau ada salah silap. Okey. So, kalau kata uh, share ni bermanfaat pada semua orang, silakan. Okey. So, jumpa lagi. Bye.